kagawa ng kapitanan ko ng Chuyente Siata. Jabatan ko ng mga hirapan niya ng Tamangara. Jabatan ko ng tanan sa mga Jumalisias. Dance ng Jai Fri Matang Ay Ligara. Dibawa ko ng Chuyang Ay, Tanah dan Sukrat Asli. Jabatan ko ng Matang Quarantine ng Pabrik sa Malaysia. Kumansiyang Pertanian dan Industri Asas Tanah. Mantra warga perkataan awam berbusana berwarna putih mewakili pelbagai kerajaan. Jabatan dan agensi kerajaan. Dengan konsep perbahasan pemerintahan awam sayangi Malaysiaku, ini merupakan terjemahan gabungan keseluruhan penjawat awam yang menjalankan tugas dalam suasana harmoni, seia sekata, penuh berintegriti dan bertanggungjawab demi semangat cintakan negara. Ia juga menggambarkan kekuatan dan sinergi perkhidmatan awam Malaysia yang sentiasa bekerjasama.